Gua lagi nih. Gua kasih gua beli ini. MMA. Sekarang mau beli bobo sekarang. Awal lagi. Okey, jadi kita buka talian kepada anda yang nak buat ucapan. Saya buka talian di talian 0124353643. Yang mana yang menaik poin saya akan terus ke udara. Suara anda akan keluar dalam radio, buka keluar dalam TV. Hari kita buat live feed di dalam YouTube di panjang seluruh dunia. Jadi yang mana nak telefon tu kalau boleh bagi bahasa yang agak sopan, kerana satu dunia sedang menyaksikan sisi seksi rakaman ni. Kita buka talian. Halo. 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 Siapa di sana? Halo, Ani. Halo, tolong jauhkan sikit daripada radio tu. Tak apa ngam eh? Jak. Okey. Ah, clear. Clear ah. Ya. Tak. Oh, ni. Ya, daripada mana makcik? Makcik daripada hati saya ke hati. Abang ni je. Eh, kau ajar makcik. Ini pun darah makcik live ni. Ha? Oh, live lah. Ya. Ya, ni cincah. Cincah daripada mana makcik? Cincah dari... Kemboja cakap Melayu. Betul lah. Kemboja ni, kemboja yang hitam ke kemboja sana? Kemboja yang hitam. Oh, kemboja yang hitam. Okey, makcik Jah ni masa apa makcik Jah? Hari ni, cik Jah masa macam-macam lah nak abang, tak tahu. Haa, ni macam mana makcik? Nak tanya sikit makcik, macam mana dah dapat bantuan ke belum? Alhamdulillah. Oh, galak makcik gatal kan makcik ni tau? Boleh berapa rumah makcik ni? Rumah ni? Ya. Abang Niki teka lah. 60? Ih, amboi. 60 muda. 70? Tak, 85. 85? Suara ya. Macam anak darah makcik. Kita buka peluang pada makcik untuk buat 7 lagu lah. Minta lagu dan 7 lagu. Kita buka talian pada makcik. Makcik orang pertama menelpon kami di studio sekarang ni. Makcik nak apa bagi ucapan dengan juga 7 lagu. Dekat ni seorang ni yang main bagi bantuan Marin dulu. Dia bagi banyak. Bagi banyak? Oh. Apa yang dia bagi tu makcik? Dia bagi beras 2 kampik. Beras 2 kampik lagi? Hak tu je lah. Hak tu banyak lah? Oh, banyak lah. Makcik layak buruk cik ngawak tak abang bagi ikan bilis lagi banyak. Ikan bilis tak makan gatal. Apa orang kampung itu ke ataupun yang dikenal pasti orang yang bagi bantuan kepada makcik tu? Yang bagi bantuan kat makcik tu, makcik pekak kan? Patut 85 pun. Yang bagi bantuan kat makcik tu kenai ke tak kenai? Oh, makcik main WeChat lagi? Oi, ni dia ramai oh. Yang add makcik semua ni sayang-sayang. Saya tak improve. Oh, boleh tahan makcik no? Okeylah makcik, kita tinggalkan dulu. Terima kasih makcik kerana menelpon kami. Ni makcik, Ya. Tak tunjuk lagu ni. Ya, sudah makcik. Ni makcik. Ya. Mana dia tak kokok ni dengan mana dia? Makcik, saya ambil cingai makcik. Nasib baik ni ke udara kalau dekat. Saya sekeh makcik ni. Ha? Nak tunjuk lagu kat semualah yang dengar. Lagu dia dekat hak kawan yang bagi bantuan tu. Lagu dia nak tunjuk lagu kat dia. Lagu yang bertajuk Selimut Putih. Lagu Selimut Putih? Ya. Oh, elok lah tu. Ha? Kena, ni? Ha? Sekali kat cicik lah lagu tu. Eh, saya muda hari makcik. Ha? Saya muda hari. Tak apa lah. Dia tak kira. Untuk orang pula dia mati ke rumah tu. Oh, ngajak makcik tu. Okey, terima kasih. Bye-bye, makcik. Bye-bye. Sudah.